Mari. Jalan. Nek. Nek. Oke. Sehat sih. Namanya rimba. Jenis elang bido yang biasa dikenal dengan elang ular. Yang katanya sih di kakinya ini mempunyai anti bisa ular. Entah iya atau tidak, saya juga tidak tahu. Rimba. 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 Ular. Assalamualaikum. Aku siap mandi ya, si bido nih. Namanya bido. Siap mandi ya. Rimba. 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 Naik. Oke, naik lagi. Oke, mantap. Naik ke atas. Naik ke atas. Lawan. Cicak baling gede. Oh, Gede ke bah, buta orang tu. ya. Tapi gomro ai. Han. Ai.